Previously on The Last of Us Part 2. No idea how many people she might be with. This might be an ambush. I don't care how many people she's with. We will find them. We will kill them. Can you just think for yourself for a quick Jordan, second get the right fuck now? Out of can my you? Way. Hi guys, welcome back. So kita kembali pada episod yang ke-6, part yang ke-6. Alright. Eh, hari tu boleh craft ke? Upgrade 67, 47. Satu craft smoke bomb. Smoke bomb penting ke? Eh, jap. Boleh lah. Alright. Okay. Next adventure awaits. Cik, puyo. Eh, ni yang look. Ni dah lah ni. What do you think it is? Someone who wants us to feel her love. You think she's related to the wolves? I don't know. It's kind of fucking weird. Okay, so kita teruskan adventure. Tapi nak ke mana? Lupa. Kita pada bawah kan? Eh, kita pada situ. Kau pada sini. Sinilah. Eh, masuk bawah balik. Holy shit. These were all shot. Hey, look. It's Tommy's. In fact, it did a number on this one. So far, gameplay memang terbaik lah. Kan? Dia punya combat fluid okay. Gila. Macam yeah, smooth lah. Macam butter. Yuck. You good to keep going? Yuck. Yeah, I'm fine. Please. Lah, takde kan takde benda yang boleh loot. Ni dah lama dah ni. Eh, clicker. Infected clicker runner. Mana yang paling bahaya? How did the city get so wrecked? Boston was clicker kan? Boston didn't have a full-blown civil war. Fireflies never put up this kind of resistance. I don't see any wolves. No. It's not counter chickens though. Tak boleh buka map lagi. You see the TV station? Yeah, it's that way. Oh. Uphill. Ke map ada map baru ah. Wah, sudah. We're shot. Lepas ke? Tommy definitely came this way. Oui. I bet he went through there. Yeah. Stop. Oi. Kejut. Terkejut. Kejut, bro. I bet he went through there. Mana wire? Alah, tak nampak. Ada wire ke? Banyak yang wire. Tak ada orang.
Eh, bahaya betul. Apa lagi? Tak ada apa dah. Itu je. Ni boleh buka ke? Boleh pula lupa pasal benda tu. Tak penting sekarang ni, yang penting map. Tak ada map ke? Upgrade. Okay. Semi auto pump gun. Pump gun aku kan. Fire capacity. Ni pun sedap juga ni. Shotgun. Boleh lah buat dua kan. Ni ammo. Semua buat ammo dulu lah. Biar aku buat ammo dulu kan. Oh ni dah ammo. Stability. Mahal gila dia ni. Kita buat capacity dulu lah. Mana budak ni belajar benda-benda macam ni eh? Oh, okay. Yang tu semua dah lah. Okay, okay. Stability. Semi-auto. Tak apa. Tengok ni dulu. Damage, reload speed, stability. Tak ada apa pula ni. So complete kan inilah. Alright, mekanis. Tengok dia punya movement untuk crafting pun smooth gila. Oh ni rangkap. Ni masuk tadi. They've really got the gosh. The heck, dude. Cut. Weh, sini balik. I bet he went through there. Huh? Eh. Kena buat balik, bro. Kan tak ada apa sini. Yep, kena buat balik. Buat ni.
really got this area covered. Probably don't cut through here much with all this. There's that silver lining. Smart. That works. Yeah. I've seen Joel do this. Safe lah. Tak nampak lah sebab ni monitor dengan apa mic ni ganggu betul lah. I need some map bro. Are you okay? Yeah. Kat mana ni? Alah, tak ada. Tak boleh ambil. So tak ada apa lah. This tall grass is making me nervous. Oh, they're getting tricky to see. Tak ada batu. Upgrade tadi kan. Oh, ada pun. Alah. More of this stuff. Huh. Tak ada batu lagi. Macam mana nak lepas ni? Jangan. Tak ada.
stupid. Rasa boleh tadi kan. Tak boleh panjat ke? More of this stuff. Cubalah. Kalau tak boleh juga tak payahlah. Tak boleh. Yep. Ya, ada lah. Jump scare ke? Tak ada. Eh, banyaknya lah perangkap. There's a TV station. Sorry. Oh, malas ni kalau game macam ni kan. Nak layan dia punya puzzle tu. Tak ada ke? Sini ada ke? Tak ada. Sebi nampak. Eh? Oh. Wih, kena juga ah. We're not being subtle right now. Maybe Leah will come to us. Yeah. Or they might be waiting to ambush us. Okay. Eh, silap. Kerah balik. Obviously sebelah sini. Hop. There it is. Stay low. Min ha? Wrench. Sebab lah Bundal Dawi. Dude, tak ada map ke? Boleh ke? Tak boleh.
I do this? Let's get inside. Hebat pula Tommy eh. Ooh. Eh? Oh. You don't see. Sekejap, sekejap. Apa triangle? Sorry. Boleh craft ke? Ah, boleh. Eh. Oh, tak boleh. Upgrade. Lagi tak kerah. 3-3-3-1. Okay. Oi. Is that graffiti again? Someone else the WLF fucked with. Well, they seem fucking deranged. Can we go upstairs? Yes, we can. Jangan ada wiretap lagi, sudahlah.
sama je. Turun tadi. Shit. Another body up there. I don't like this. We're too exposed. We have to search all of it. I want to find Leah. Just be careful. Something big gonna akan jadi. Sebab dia bagi masa kita loot semua barang kan. So confirm ada benda yang something bad lah happen. Okay, sebelum buka kita check dulu. Dia tak tahu kenapa tau. So bila main, sampai-sampai aku pun berbisik pula. Aduh hai. Pada game je kot. Let up brother. Okay, tarot card. Ni benda ni collectible lah kan. Tarot card apa? Trophy eh, ni. Okay. Dah. Okay, tak ada apa. You hear that? What is that? Upgrade. 10. 10 ketul. Eh ni malas ni main game macam ni ni. Like seriously Eli. Entah kau lah nak. Mana nak pergi? Ni Allah. That's her. Leah. You sure? Yes. Guess the universe really wanted her dead, huh?
There's nothing on her. WLR. Benda tu. Dina. It's all of them. Highway. Many. That's near Jackson. Look at their fucking smiles. AP. Oh ni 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 yang apa? Diorang kejar ni. Tapi kita playable SAB agak spoil lah. So siapa yang berminat Joel mesti confirm but hurt me. Kan? Maknanya ada orang lain yang bunuh orang ni. Shit. Yeah, we should get going. Map. Ada map. Map. I need map. Oh, sorry. Excuse me? Excuse me? Pissed we couldn't talk to her? Yeah. She didn't hurt Joel. It would have been pretty fucked up to make her talk. She traveled hundreds of miles to torture him. I don't care whether she held the club or not. I get it. Shit. What? Ada orang ke? Oh, oh lah. How are we getting out of here? On me. Nah, seriously tak boleh turun bawah ke? Map. Tak ada map ke? Company. Fan out, quick! Mana nak urusan? Macheti. Macheti lah. Hah? Boleh kerap ke? Oh, boleh. We lost another soldier. We need to stop this now.
Ah, shit. Tak membantu lah kau ni, Dina. Hui. Oh. Keep up the pressure. Up ahead. Heads up. Still standing? I don't think so. I hear more. This way. Come on. Mana? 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 Mana kau? Hah? Mana dia? Mana? No, seriously? Macam ni je. We gotta keep moving. Something bad. Wah, mana tu? Kenapa tak dapat ambil full? Kau tengok apa ni? Dah tu. Goddammit. So what is it? Are they scars or trespassers?
they got Jordan too. Holy shit. Kenapa diorang tak dapat ni? Kenapa diorang tak jam? Tukar difficulty ke? Oh, yelah. Alah. Mana batu tadi? Oh, ada dah. Dina. Seriously? Yeah, let's get out of here. Eh, silap. Asyik-asyik salah button je. Okay. Let's main Apex Legend, eh? Tak habis-habis dengan Apex Legend. Sampai bini pun dah tahu dah apa dia janji cakap. Scars. I wonder if that's who made all those murals and gutted all those wolves. Everyone in this city's a fucking psycho. No shit. Seen anything like this? Bloaters have acid spores. That didn't sound like a bloater. Whatever the fuck they're fighting, we should let them kill each other. What's the plan? Got another ladder across there. Okay. How do we get to it? Mana ni? Oh. Cepatlah, Ellie. That'll do. Sempatlah upgrade.
Ambil lah apa. Benda dah orang kasih. Okay. Ni semua dah settle. Sekarang yang belum ni lah kot. Boleh dah kan upgrade? Tak boleh lagi. Oh ni yang dah. Fire rate. Fire rate okay juga kan. Smart ah. Dia punya apa, cara dia upgrade kan. Detail gila. Ya. Hop. Tak ada budak eh. So let's go. Eh kejap. Tak ada fire rate. Dia punya skrin merah ni buat sakit mata lah. Kan? Come on. Akhirnya ada pun. Lah. Ada first aid kit. Dia selensi dia. Ladder's broken. Damn it. Pula. So nak keluar balik ke? Move!
Nasib baik je kan. Did they get you? No, I'm clean. So this one is important. Is that what they called them? Whew. Yeah. Where the hell do shamblers come from? I don't fucking ketak lutut, oi. Ketak, ketak lutut. Infected will not see your flashlight. Sebiji macam yang pertama. Tapi yang pertama yang tu lah kan, yang masa part The Last of Us part 1 yang dalam generator tu, yang tiba-tiba mati hidup, mati hidup tu. Musibat juga tu part tu. Yang tu bukan ketak lutut lah, kecut terus lah. Kecut apa, korang pandai-pandai lah kan. Malas lah nak cakap habis. Wih, tak ada apa ke? Seriously, dalam ni tak ada buka. Hey TV, forget the code again. Give me a soda and give me the code is yours. Shit. Needs a combination. One sec. Yes. How'd you do that? Magic. Google. Google is our new best friend. Tak, macam mana lah korang boleh dapat kod-kod macam tu. Terpaksa cheat sikit lah. Kosong. Biasa kod tu dekat-dekat sini mesti ada punya. Tak mana kita dapat tak dapat je. Kan? Kasut boleh ambil ke? So kalau kod kat sini kan, confirm ada kat sini. Confirm ya. So kata kat soda can kan, ada tu. Baik, banyaknya barang, tak boleh ambil. Oh, letih tu kepala. Bukan kepala, letih apa. Nak memikirkan apa, puzzle dia lagi. Alah. Sekejap. Optimism.
Boleh ini je ke? Tak boleh ke? Bro, nak pergi mana ni bro? Oh, lemak kenyak pula. Sini ke? Bukan juga. Bunuh. Station access. Yes. Come on. Come on. Keluar. Cepat. Closer to light. Maybe we can get up there. Oh, tak boleh. At least kita cuba. Tak ada apa ke? Okay, let's go. Okay. What you got? Come on. Okay. Let's rally. We're almost out. Lead on. Ally. Dah agak dah.
Ellie, your mask. Here, we can share mine. No, no, no! Don't take it off! Stop, Ellie. Stop. What? No, Ellie. No. Stop. I'm not infected. I'm immune. I'm not coughing. Do you see? Oops. Dina. Shit. Can you run? Yeah. Yes. Let's fucking go. Go. Run, Dina! Oh. Ellie! Right here! Don't slow down! Oh, shit. This way! Clicker. Run! No! Yes. We. Ah. Dina. Say we rest in that theater. Theater. That sounds so fucking good. Almost there. I got you. Phew. Here. Dia punya cutscene. Huh. Got it. Careful. Careful, sis. Careful. Alright, we're good. Come on. Sweet. You want to tell me what's going on with you? What's going on with me? Yeah. Ellie. What the heck? I just saw you breathe spores. Okay, you're immune? Come on. I was bitten a long time ago. The fuck are you talking about? I was bitten and nothing happened. The chemical burn. Oops. Kantoy. Tommy and Joel are the only ones who know. Janganlah sedih sangat, Lily. Lek ah. There's nothing wrong with you, ah. Now you know. I can't get you infected if that's what you're worried about. Mm-hmm. Make you immune either. Can you say something? Ellie. I think I'm pregnant. What the?
Boleh pula kau buat lawak. Of course lah. What are we supposed to do now? Nothing. I just need to rest for a second. Are you fucking kidding? How long have you known? It was late a few weeks ago. A few weeks? We could have still turned back. Well, I didn't know. I wasn't sure. Okay. I didn't want to be a burden. Well, you're a burden now, aren't you? Oh, burn. Itulah kalau tahu pregnant, dia nak juga ikut Ellie. Ha, tu yang frust lah. Tapi betul lah kan. Dah tahu kalau nak keluar, confirm involve dengan danger kan. Takkan still nak ikut juga. You just rest. Okay guys. Marah betul lady ni. So kita stop pada sini je. Kita akan sambung pada part yang next lah. Part yang ketujuh. Intense lah. Dengan ada yang benda yang besar tu. Lupa lah nama dia. Apa nama dia? Tak ingat lah nama dia. So for next adventure, kita akan sambung the next episode. Kita akan tengok lah apa progress story lepas ni. So lepas tahu dia ni pregnant, mana dia ni? Mengajuk. So kita tak tahu apa yang terjadi kan. So kita tunggu episod yang akan datang lah. So peace.